السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا وقالوا هذا افك مبين لولا جاءوا عليه باربعه شهداء فاذ لم ياتوا بالشهداء فاولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لَمَشَّكُمْ فيما في ما أفضتم فيه عذاب عظيم إِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَ وتحسبونه, وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعزكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم Sadaqallahul azim. Maksudnya, kata Allah firmannya, sesungguhnya orang-orang yang membawa berita yang amat dusta itu, mereka yang menuduh dan menceritakan sesuatu yang tidak baik, yakni daripada kalangan, golongan, orang-orang yang disebut itu adalah segolongan daripada kamu. Denganlah kamu menyangka yakni berita dusta itu buruk bagi kamu bahkan ia baik bagi kamu tiap-tiap seseorang di antara mereka akan beroleh hukuman yang sepadan dengan kesalahan yang dilakukannya itu dan orang yang mengambil bahagian besar di dalam menyiarkannya mengiklankannya menyebarkannya di antara mereka maka akan beroleh seksaan yang cukup besar di dunia dan juga di akhirat nanti sepatutnya kata Allah semasa kamu mendengar tuduhan tersebut Orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, hendaklah menaruh baik sangka kepada diri yakni orang-orang mereka itu sendiri dan berkata, "Inilah yang dikatakan tuduhan dusta yang nyata." Sepatutnya mereka yang menuduh membawa empat orang saksi membuktikan tuduhan tersebut. Oleh kerana mereka tidak mendatangkan empat orang saksi, maka mereka itu pada sisi hukum Allah mereka adalah orang-orang yang berdusta dan kalaulah tidak kerana adanya limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu di dunia dan di akhirat tentulah kamu dikenakan azab seksaan yang besar disebabkan kamu turut campur tangan di dalam berita palsu itu iaitu semasa kamu bertanya atau menceritakan berita dusta itu dengan lidah kamu dan memperkatakan dengan mulut kamu akan sesuatu yang kamu tidak mempunyai pengetahuan yang sah mengenainya dan kamu pula menyangkanya perkara kecil padahal ia pada sisi hukum Allah adalah suatu perkara yang besar dosanya dan sepatutnya semasa kamu mendengarnya maka kamu segera berkata tidaklah layak bagi kami memperkatakan hal ini maha suci Allah yakni ya Allah dari mencemarkan nama baik ahli rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah suatu dusta besar yang mencengangkan Allah memberi pengajaran kepada kamu supaya kamu tidak mengulangi perbuatan yang sedemikian ini selama-lamanya. Jika betul kamu orang-orang yang beriman dan Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangan yakni daripada hukumnya kerana Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Sesungguhnya orang-orang yang suka terhebah tuduhan-tuduhan yang buruk dalam kalangan orang-orang yang beriman mereka akan beroleh azab siksaan yang tidak terperi sakitnya di dunia maupun di akhirat kelak. Dan ingatlah Allah mengetahui yakni segala perkara. Sedang kamu tidak mengetahui yang demikian. Dan kalaulah tidak kerana adanya limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu. Dan juga di kalau kalau sekiranya tidak kerana bahawa Allah subhanahu wa ta'ala melimpah belas kasihannya. Tentulah kamu akan ditimpa azab dengan serta-merta. Benarlah kata-kata Allah. Alhamdulillah syukur kehadrat Allah pada pagi ini tuan-tuan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd dapat kita bersua lagi di dalam rancangan tanyalah ustaz untuk kita menghabiskan perbicaraan kita untuk menghabiskan penjelasan kita untuk menghabiskan segala pengisian yang kita tentu fahami bahawasanya perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu sudah tentulah memberi kesan yang tidak baik di dunia dan juga di akhirat. Karena itu pada pagi ini kita nak lihat beberapa perkara lagi yang penting di dalam tajuk yang disentuh selama dua hari dan masuk pada hari ini hari yang ketiga iaitu sangka buruk dan sangka baik. Maka untuk itu kita melihat bahawa antara yang pentingnya bagi menyatakan bahawa bendung ataupun nak menjauhkan daripada suatu rasa prejudis, sangka yang tidak baik kepada seseorang, kepada sesuatu itu tidak lain tidak bukan ialah puncanya daripada qalbun hati. Sebab itulah kita berdoa kepada Allah dengan doanya ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Alhamdulillah pemanggilan pertama pada pagi ini silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. warahmatullahi. Ya puan, silakan. Ha. Ya. dari Tanjung Karang. Ya, silakan. Ustaz nak tanya. Uh -huh. bagi orang yang sudah terlanjur Ustaz dengan membuat fitnah, -fitnah ya. sangka ya. orang kan. Macam uh -huh. mana Ustaz kita nak minta ampun Ustaz? Adakah kita kena jumpa orang tu ataupun kita bertaubat dengan Allah Ustaz? Macam mana? Okey. saja Assalamualaikum. warahmatullahi. Ya. Bila mana disebutkan tadi orang yang dah terlanjur yang dah tersilap mengata menuduh seperti mana yang disebut pada ayat tadi tuduhan itu tuduhan dusta yang tidak betul maka dia dikira sebagai orang yang melakukan fitnah semalam saya sudah menyatakan bahawa Allah menyatakan yang dikatakan wailul likullihum mazatil lumazah kecelakaan bagi mereka yang menjadi pengumpat dan pencaci disebut dalam kitab tafsir Ibnu Katsir Al-Hammas dengan Al-Lammas. Humazah orang yang mengumpat di depan. Eh, kemudian yang dikatakan Lumazah orang yang mencaci mengata di belakang. So yang di belakang itu adalah suatu bentuk fitnah tuduhan. Maklumlah dalam masyarakat kita ni cepat sangat menerima sesuatu yang dikatakan berita tadi tanpa dilihat dari sudut tabayyanu. Yang kita nak kena tengok orang yang bawa cerita. So kita pula pergi menyebarkan pula. Kita pula memanjangkan pula dan share forward pula. Hari ini media sosial macam-macam, Facebook dan sebagainya. Jadi senang dan cepat ya perkara-perkara yang tak betul tadi disebarkan. Kerana itu bila mana kita dah terlanjur, kita dah tersebar benda yang tak betul, yang menyakitkan hati orang, yang kalau sekiranya orang tu sendiri mendengar, Allahu Akbar. Kerana itu dianjurkan supaya kita minta ampun kepada orang yang kita buat fitnah. Kita kena jumpa dia. Allahu Akbar takut sebelumnya kematian menjelang. Ya, katalah keadaan ketika itu malakul maut datang. Ya, Puan yang bertanya tadi. Tiba-tiba ya, kita belum lagi mohon keampunan pada orang yang kita buat fitnah. Sedangkan fitnah tadi disebut al-fitnah tu minal qatli. Fitnah itu bahayanya lebih besar daripada membunuh. Bunuh orang tu habis. Tapi bukan nak pula suruh orang bunuh orang, bunuh orang pula. Cuma nak menceritakan bahawa yang katakan dosa memfitnah itu tak berhenti. Jadi bila mana orang fitnah benda tu sudah bertali-mali. Akhirnya masyarakat melihat memandang seseorang itu dengan pandangan yang hina. Maka disebabkan kita bawa cerita yang tidak berhati-hati dan tidak bertanggungjawab dengan berita tersebut. Kita menanggung dosa. Dan dosa itu disebutkan tadi adalah dosa yang cukup besar. Kan itulah, bila mana kita rasa benda itu tak betul, terlanjur, cepat, segera kita minta keampunan kepada orang yang kita buat fitnah dan yang kedua kita mintalah kepada Allah dengan keampunan mudah-mudahan Allah SWT menerima keampunan apa yang kita mohon kepada Allah, kesilapan dan kesalahan yang kita akui. Wasari'u ila maghfiratum min rabbikum Penyelesaiannya kata Allah Segeralah kamu bertaubat kepada aku Mudah-mudahan aku menerima keampunan Mudah-mudahan itulah yang kita harapkan Baik, itu di antara jawapan yang boleh saya kongsi pada pagi ini Dan seterusnya, kita lihat tadi Bila mana Allah subhanahu wa ta'ala menyebut di dalam surah An-Nur Pada ayat yang ke-11 tadi Allah menyatakan Sesungguhnya orang ...yang beriman juga tidak terkecuali ya, daripada menerima satu ujian dan dugaan. Dan ujian dan dugaan itu ya, untuk apa? Untuk melihat kita punya keimanan, dilihat dari sudut ya, dia punya martabat dan kedudukan mudah-mudahan. Apa yang Allah uji itu memberi kesedaran untuk kita semua... Ya, ...dan juga untuk orang-orang yang beriman, yang cintakan syurga Allah. Kita berehat seketika dan kita akan berjumpa selepas ini.

Alhamdulillah bertemu kita kembali dalam rancangan tanya ustaz pada pagi ini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Uh, saya saya menyambung sikit tadi bagaimana yang diajar uh, oleh uh, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab hati kita ni hadirin sekalian eh sidang penonton yang dirahmati Allah bilamana hati kita ni maklumlah Allah yang menguasai maka doa yang kita nak kena lakukan supaya kita menetapkan hati. Bila kita dah tetap hati ni maksud kata kita nak jadi baik-baik betul dah. Kita tak nak berulang balik Walaupun bagaimanapun kadang perkara-perkara tadi akan datang semula. Sebab itu dianjurkan supaya banyakkan doa ya muqallibal qulub. Ya muqallibal qulub maksud dia ya Allah engkau lah Tuhan yang membolak balikkan hatiku ataupun hati kami. Sabit ala sabit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Maksud dia apa dia? Ya Allah engkau tetapkanlah hati kami di atas perkara-perkara agama -perkara dan perkara ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala minta kepada Allah ya muqallibal qulub memang Allah Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia kadang-kadang kita rasa insaf dengan apa yang kita lihat umpama contoh kalau kita tengok dalam rancangan tanah kubur kadang-kadang rasa orang yang buat dosa fitnah orang yang buat dosa menuduh orang yang baik berzina dan sebagainya kan bila kita tengok dalam rancangan tu kita rasa inilah kalau sekiranya berlaku pada aku Allahu akbar bertapau aibnya aku. Kita tidak tutup aib orang di dunia, maka Allah nanti di akhirat tidak menutup aib kita sendiri. Ha bila kita tengok satu cerita yang memberi kesedaran kepada kita, maka minta kepada Allah supaya hati kita ditetapkan tidak menjadi manusia yang berulang melakukan maksiat dan kekejian. Mudah-mudahan kita akan menjaga dan menghormati agama Islam kita. Kita ada pemanggil pada pagi ini Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya silakan. Uh, saya Zailah Suratin dari Putu Fahad. Ya silakan. Ya, Soalan saya kita nak buruk sangka atau baik sangka ni kita dalam masyarakat kita tak lepas kalau kita nak makan kat mana-mana kedai macam warung ataupun restoran. Kadang hmm. saya dengar ada Ustaz tu cerita kalau nak makan tu ada Ustaz tu cerita dia kata boleh nampak benda melompat-lompat atas makanan tu ada yang terkencing kat makanan tu. Itu yang hmm. orang boleh nampak benda halus lah kan. Hmm seorang budak tafis itu cerita pun dia kata kenapa tak nak makan kat warung tu dia kata nampak benda benda pelik lah macam benda halus kan dekat-dekat dekat makanan tu jadi bolehkah kita bagi sangka nak makan kat warung macam tu ataupun memang betul ustaz tu boleh nampak benda yang hmm. ada mungkin kan, kat warung ada guna-guna benda-benda halus kan kita tak hmm. tahu tapi macam mana yeah. berapa bolehkah kita buruk sangka ataupun kita nak makan kat warung yang ada macam tu ya yeah. Uh, say, Assalamualaikum Waalaikumsalam uh, Cik Zainal Daripada Batu Pahat Semalam saya di Mersing uh, Johor Dalam satu forum perdana pun Menceritakan tentang Bagaimana kita nakkan Suatu Yang halalan tayyibah Baik perniagaan Baik bab makan Pekerjaan dan sumpaya Seumpama dengannya So bila mana kita nak Suatu yang halal Pastikan dia yang tayyibah Orang yang masak Baik orang yang menyediakan Makanan Gerai makanan Kedai makanan Bagi sayalah kita nak makan ni supaya tidak dicampuri sesuatu yang syubhah. Yang haram tu mungkin kita elak, Alhamdulillah. Tapi kadang benda-benda yang syubah ni kita tidak dapat elakkan. Sekiranya kita nak pastikan makanan tu biarlah yang dimakan tadi bersih. Jadi darah daging, tuan-tuan ya. Maka kita nak kena lihat orang yang meniaga tadi macam mana. Kalau yang tukar masak pakai selopin di umpama contoh lah. Ya? Kalau tukang masak dia kita nampak dengan kukunya merlung panjang. Itu maksud dia tidak jaga kebersihan. Dengan tidak pakai apron dan sebagainya. Kekotoran itu kita nampak jelas pada orang tu fizikal. Tapi kalau kita nampak satu uh, kedai, satu restoran yang orang dia kita yakini dengan kopiahnya kemudian dengan kebersihannya tiba-tiba ada pula orang pergi bagi tahu benda-benda yang merapu. Ah ha, yang ni masyarakat kita maklum Ya, dengki khianat Bila dengki khianat ni iri hati, busuk hati, bila tengok orang ni kadang-kadang maju, meniaga dia tak maju ataupun bila tengok orang ni maju, hasad dengki tu ada. Orang Melayu biasalah kita, bukan kita nak kata bangsa kita, tapi ini benda yang realiti, tuan-tuan. Kita kadang mengaji 10 tahun, mengaji 20 tahun di masjid surau, tapi masih lagi yang katakan hati ni wa tahassud hatta yakunal baghi hasad dengki ni terlalu kuat sehingga buat zalim pada orang. Pergi sebarkan fitnah, pergi cerita pada orang kedai ni aku nampak sekian-sekian. Tengah aku makan, nampak jin melompat-lompat. Allahu akbar. Boleh nampak jin. Dia kata apa dia? Aku nampak jin tu 18 ekor. Lah, kenapa tak kata 80 ekor terus? Dia punya sebaran benda-benda yang tak baik ni memang sungguh cepat. Sebenarnya kita tak boleh buat macam tu punya prejudis, prasangka dan hasut pula orang lain supaya menerima dan cerita orang lain pula cerita pada orang lain. Akhirnya kedai tu lingkup bankrap padahal orang yang meniaga tadi punya alimnya haji umrah tiap-tiap tahun berzakat masya-Allah. Setiap tahun zakat 3000, 5000, 10000. Yang pelik yang heran ada kedai restoran makanan yang tidak berzakat orang tak semayang. Bayangkan pemilik owner kedai itu tak semayang. Kemudian bila tak semayang pula, buat pula macam-macam perkara, perkara syirik. Dialah sebenarnya yang suka mensihirkan. Dialah yang suka menyantau. Dan dia pula nampak kedainya maju. Bahkan ramai pula orang hadir datang pergi makan di kedai dan pergi minum di kedai dia. Ini pun berlaku. Jadi bagi saya sendiri dan juga ya, para alim ulama yang menulis dalam kitab-kitab bermaksud. Ya, Husnuzon itu kita lihat sangka baik dulu untuk apa dia? Untuk kebaikan diri kita. Sebab bila mana orang yang prejudis, sangka buruk, sangka jahat, maka sebenarnya dia adalah orang yang rugi dan merugikan diri dia. Apatah lagi dia pula pergi menyebarkan dia pula menjadi duta menyebarkan cerita-cerita buruk orang maka dosanya terpalit pada diri dia dan dosa itu adalah kategorinya dosa besar uh, jadi kalau sekiranya kita nak pergi makan tadi biarlah kita makan di kedai-kedai orang yang yang kita kata kalau nampaknya muka tu muka ais mayang lah Allah sejuk memandang muka dia Alhamdulillah kalau tengok tu pula ditulis telur basuh. Oh, yang tu lagi canggih. Yang tu kita nak kan. Kalau dah tulis tu dia punya makanan coketiau telur basuh. Yakinlah insyaAllah. Ya? Bukan kata telur ayam. Yang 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 dia buat untuk masakan tu basuh. Maka dengan apa yang ada pada diri pun dia insyaAllah mudah-mudahan. Dia tahu istinja. Dia tahu taharah. Mandi hadas pun dia mandi. Ini takut yang meniaga tak mandi hadas besar. Yang ni jadi al-haru wal-biru. Jadi haru-biru. Yang lebih baik kita cari sesuatu yang yang terbaik untuk kita. Okey. Kemudian saya nak menyambung tadi balik. Sesungguhnya hati yang Allah ya jadikan itu dia berulang-ulang balik. Kan itu kita minta supaya Allah tetapkan jiwa dan hati kita ke arah ketetapan kebaikan untuk melaksanakan kerja-kerja agama Allah. Dan begitu juga tuan-tuan. Untuk apa dia? Untuk perintah-perintah yang disebutkan tadi berkaitan dengan ketaatan kepada Allah dan Rasul. InsyaAllah. Maka kita akan menjadi jiwa yang tenang dan hati yang mendapat sakinah daripada Allah SWT. Ketenangan, ketenteraman yang Allah miliknya bukan kita Allah yang nak bagi yang Allah nak ya yang Allah nak anugerahkan. Baik, antaranya apa yang disebut oleh Al-Syeikh Qadir Jailani seorang wali Allah, tokoh sufi. Dia memberi suatu pesan kepada kita, kepada umat Islam. Supaya kita sentiasa berbaik sangka. Supaya kita sentiasa menjadikan hidup ini sentiasa hidup yang bermasyarakat dan ada ukhwah Islamiah. Kita ada pemanggil yang uh, dia menembusi talian sekali sila. lagi. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Sila, sila. ya, silakan. Saya Hj. Kadaria Segamat. Ya, silakan. Saya ada dua persoalan. Ya. Yang pertama... Lebih kurang uh, 20 tahun dulu Ada seorang hamba Allah uh -huh. uh, mengandu domba sehingga saya Putus hubungan dengan Saudara terdekat saya lah yeah. Tetapi uh, lama kelemahan Apabila jumpa orang tu Saya sentiasa terbuka Jadi seolah-olah uh -huh. Uh, tak ada apa perkara berlaku walaupun dia berjawatan penting mm. dalam organisasi itu mm. saya lah. Mm. tetapi dari semasa ke semasa mm. umur saya meningkat saya macam tak ingat apa yang dia buat mm. sedangkan saudara saya yang tu pun dah okey juga tetapi kesan daripada itu saudara kita tu tidak begitu dapatlah mm. seperti sebelumnya mm. dan saudara saya pun dah meninggal ke Mekah mm. tetapi saya teringat uh, orang yang uh, yang itulah adakah saya masih tak bersihkan hati saya masih teringat apa yang berlaku makna teringatkan tadi uh, nah, teringat pada orang yang memastilah uh, yang yang apa dia yang mengadu domba mengadu, mengadu domba tadi uh -uh. Nah. yang kedua <coughs> dar, <coughs> uh, saya ni uh, macam uh, apabila saya lihat kawan-kawan yeah. yang seumur dengan saya yeah. uh, sudah pergi yeah, hari okay. demi hari uh -huh. yang jiran saya dan uh, ramai juga. Yeah. Sedangkan saya lihat dari saya mm -hmm. tak banyaklah pekalan uh, yeah. untuk ke akhirat. Mm -hmm. Jadi Baik. bolehkah menjelang Ramadan ini saya kemungkinan juga walaupun saya tidak memulakan umpat kerja itu tetapi kadang-kadang saya mulakan, kadang-kadang kawan mulakan saya pun yeah. mengangguk. Mm -hmm. Jadi bagaimana saya buat teori saya sendiri, bolehkah saya menjelang Ramadan ini mm -hmm. saya pergi oh, ke pada orang itu saya bawalah hadiah dia dan kepada sedia, orang tu orang mana tadi orang yang saya teringat-ingat saya nak tulis senarai sebab kita tak lepas kita tak boleh nafikan setiap hari kadang-kadang kita tak mumpat. tetapi ada kala kawan-kawan datang kita pun mumpat pula Tak tak masuklah tadi macam mana ha, macam ni ustaz Mumpat dan keji tak baik betul tak um, mengumpat yes, <laughs> umpat yes. dan keji jadi ha, ha jadi menjelang Ramadan kita yeah. kena sucikan diri kita betul ha, ha. jadi dulu kini masih sekarang ni kadang-kadang mm -mm. uh, kita tak sedar bahawa kita ter terbawa bawa dalam hidup kita sama ada kita mulakan atau kawan-kawan kita mulakan mm -hmm. kita mengangguk-angguk. Yeah, orang yang mengiyakan adalah juga orang yang bersubahat. Mm hmm. Jadi saya ingin menyucikan diri saya bagaimana cara yang terbaik menjelang Ramadan ini Ustaz. Mm -hmm. Terima kasih. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Uh, kita akan uh, berikan jawapan

Semua kita kembali dalam rancangan Tanyalah Ustaz pada pagi ini. Meneruskan bicara sangka baik dan sangka buruk. Ya. Apa yang saya nak jawab tadi sebagai satu soalan. Uh, satunya, mengadu domba yang mungkin kita kadang-kadang terpengaruh. Maklumlah, kawan ramai-ramai ini macam-macam. Kadang-kadang kita nak ambil hati kawan-kawan. Masalahnya, kita ambil hati kawan-kawan tadi dalam keadaan kita bergelumang dengan perkara maksyiat. Ya. Sampai kita mengiakan apa yang disebut walhal perkara itu termasuk perkara ribah umpamanya perkara mengadu domba ya disebut apa dia dalam cerita peristiwa Isra wa Mi'raj ya bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat uh, derita sengsara azab bagi orang yang tadi ribah mengadu domba yang buat macam-macam cerita buruk tuduh orang yang baik orang tu jadi jahat umpamanya kebaikannya disorokkan kejahatannya dicanang dan seumpama maka bila nabi nampak satu keadaan kumpulan tu pun golongan mereka mencakar-cakar muka mereka mencakar-cakar muka mereka dalam keadaan berdarah kuku daripada tembaga Allahu akbar penyeksaan itu adalah satu azab maka nabi tanya jibril mazat Tamsil ya Jibril. Apakah ibrah pengajaran yang aku tengok ni wahai Jibril aku tak tahan. Aku tengok ni wahai Jibril aku tengok terlalu teruk. Dosa apakah yang dilakukan wahai Jibril? Maka seraya menjawab kata Jibril itulah ya Rasulullah. Orang yang dulunya di dunia mereka punya perangai. Mereka punya sikap terlalu prejudis. Sangka buruk pada orang. Syakwa sangka yang tak baik pada orang terus pergi cerita buruk orang tanpa mengambil kebenaran dahulu. Maka ini orang yang disebutkan tadi tuan-tuan. Ha? penyeksaan azab mereka itu maka nabi nampak di dalam neraka Allah. Kan itu bila mana tadi kita dah terlanjur, kita dah terpengaruh dengan pujukan ajakan dalam satu majlis bukanlah majlis ilmu, majlis mengumpat umpamanya, majlis menyebarkan fitnah. Allahu akbar. Kan itu kita nak kena jauhkan. Jangan terpengaruh sebab pendustaan itu kebiasaan yang dilakukan oleh orang-orang munafik. Kan itu ayat yang saya baca mukadimah tadi Allah sebut bila dikatakan innal ladzina in apa kata Allah sesungguhnya orang yang membawa cerita itu al hadis ifki yakni hadis yang cerita palsu cerita bohong bukan daripada kalangan orang lain usbatum minkum daripada golongan kamu orang Islam yang bertopengkan Islam orang munafik maka inilah bahayanya kita bergaul kita bercampur dengan orang-orang yang sentiasa berperasaan hati mereka tadi yang suka bawa cerita-cerita fitnah -cerita dan tuduh yang seumpama dengannya dan yang kedua Ya, yang disebutkan tadi, bila mana kita nak menghadapi bulan Ramadhan Karim, Ramadhan Al-Mubarak. Ya, hari ini kita nak kena peka, kita nak kena sensitif. Ya. Bila mana kita hari ini ujung zaman. Bukan di awal zaman. Di penghujung zaman ni macam-macam. Yang Allah tunjukkan kepada kita supaya kita ni berhati-hati di dalam kehidupan. Kalau tidak, usia amalan kita tak tahu nak cakap lah tuan-tuan. Sebab apa dia? Sebab kita takut Ramadan hingga hanya tinggal Ramadan. Ramadan tidak menjadi suatu bekas di dalam hati dan jiwa kita. Tidak menjadi madrasah terbiah. Sebab apa dia? Persiapan nak menyambut Ramadan tu tak ada. Bulan Rejab karaoke, bulan Syakban disko. Contohlah eh, ni contoh. Kemudian bila mana sampai bulan Ramadan, maka hati dan jiwanya kosong kosong oh oh hatinya kosong jiwanya kosong tapi kalau orang yang nak sambut Ramadan ni dengan persiapan bukan di berkaraoke tetapi ambil hiburan dalam Islam mendengar sebagai halwa telinga iaitu dengan lirik dengan lagu yang cantik apa yang disebut bila <Sing> Israel datang memanggil jasad terbujur di pembaringan Allahu akbar nampak orang yang ingat aku ni nak mati dah eh aku ni nak habis dah umur aku ni akan dikembalikan kepada Allah jadi orang yang memikirkan soal kematian al maut maka nabi kata ulaikahumul akyas ni orang yang cerdik tuan-tuan Cerdik dia kenapa? Dia segera buat satu preparation. Dia buat satu persediaan. Bekalan yang cukup mantap. Bukan hanya untuk akhirat tetapi sebelum dia mati itu dia sudah membuat persiapan untuk bekalan di alam barzah. Ha, nah, ini orang yang ada ya, mengingatkan diri tentang kematian baru dia nampak apa yang aku dah buat dulu banyak dosa dosa aku mengadu domba pada orang bila dengar cerita ya, seksaan azab di dalam peristiwa Isra wa Mi'raj yang Nabi nampak dengan mata Nabi maka ini semua adalah ujian untuk aku maka aku nak segera menjadi orang yang minta ampun kepada Allah dan aku tak nak mengulangi lagi dosa yang aku telah lakukan Astaghfirullahalazim. azim alladhi la ilaha Ilah, huwa al-hayy wa antumubu ilai min taqwa Allah dengan hati yang yang tulus mulus, hati yang bersih suci. Insya Allah mudah mudahan Allah memberi keampunan kepada kita menyelang Ramadhan karim yang tidak lama lagi. Sebab yakinlah tuan tuan, bila mana akibat kita yang eh, bersama dengan golongan orang-orang yang sentiasa mencetuskan sesuatu perkara yang tidak baik, prasangka buruk dan sebagainya, maka dia akan membuat satu pertelingkahan, permusuhan dan seumpama akan pecah belah. Akhirnya masyarakat kita akan jadi rosak. Yang kita ada pemanggil pada pagi ini sekali lagi, okey. Dipersilakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, ya, Puan. Eh, kak. Ya, mm -hmm. Saya Puan Siti dari Banting, Kelangor. Ya, Puan Siti. Ya, saya. Mm -hmm. Saya ingin nak tanya Ustaz ya. tentang buruk sangka ni lah. Ya, ya Puan. Ha, ini sekolah mula buka-buka kan. Mm -hmm. Jadi saya adalah dengan pesak orang tua simpati. Mm -hmm. Saya ada sedekah dengan budak-budak, dengan anak-anak mereka lah. Mm -hmm. ha, tapi si apa ibu ayahnya tu... Atau keluarganya mengatakan Saya ini ada udang balik batu lah. Yang katanya Sedekah-sedekah hmm. uh, uh, ni macam benda apa-apa katanya ada tujuan Jadi macam mana dengan sedekah kita pada mereka iya, Patut, baik. Uh, baik, baik. Apakah sedekah kita ni Tidak dapat pahala Kerana ya. dia tidak menerima dengan ikhlas hmm. Sedangkan kita memberi dengan ikhlas Tak iya, ada tujuan apa-apa hmm. Itu aja soalan saya Ustaz Assalamualaikum baik. warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh eh, Puan Siti daripada Banting Betul pula saya katakan tadi masalah. Kadang-kadang kita buat baik, orang sangka yang jahat pada kita. Sedangkan amalan sedekah yang Nabi sebut as-sadaqatu tudfiul khati'ah kama yudfiul ma'un nar. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sedekah tu kata Nabi boleh menghapuskan dosa. Alhamdulillah hari ini masyarakat kita pemurah. Puan Siti tadi walaupun tak banyak sikit, walaupun tak sikit banyaklah kut. Bagi pada orang yang agak susah umpamanya tadi nak buka sekolah, sikit sumbangan derma ataupun donation yang kita beri, maka kita orang yang menerima sebagai mak bapak yang tadi tengok ada anak yang orang mungkin belah kasih kepadanya. Bila mana orang bagi duit macam tu, kita janganlah sangka buruk pada orang. Ada sebut pula ada udang di sebalik batu. Bagi saya ada udang di sebalik tom yam. Boleh juga buat masa kini. Kan? Kita nak sebut hari ni jangan cepat sangat pergi sangka itu kata tadi. prejudis sangka yang tak baik. Ha, mungkin dia ni uh, bagi sesuatu tua-tua. Ha, Tua dar tu nampak. Tua dar tu apa yang kita nak sangka buruk pada orang? Perangai kita ni tak ubah-ubah ni. Tu masalah dia. Sebab benda itu itu benda kecil banyak lagi benda-benda yang besar. Eh nampak buat baik dengan aku ni ada apa-apa ke? Ha, nampak. Biasanya kan macam tu? Itu sembang-sembang kita. Hmm aku dah nampak dah hang ni semakin kerap nampak eh. Kan? Dulu tak pernah-pernah pernah hello aku. Ci, cakap macam berader Macam anak muda tadi. Kan? Dulu tak pernah hambaik dengan aku. Law ni hambaik. Hmm aku tahu dah hang ni ada sebab hmm nampak. Dah kita Islam ni di, disuruh supaya mula-mula kita menerima dengan sesuatu yang baik. Kecuali saya nak bagi contoh eh. Kecuali kita nampak ya di belakang rumah kita semua hutan sangat. Dan bila mana kita tengok semua hutan di belakang, di situ ada satu hukum harus kita prejudis, prasangka buruk bukan apa. Kalau sekiranya hutan di belakang, semua di belakang itu aku tak tebas, aku tak potong, aku tak bersihkan, bangkali nanti ada ular ada ular bisa, ular tedung dan seumpamanya akan memudaratkan aku. So, tindakan kita tadi, bila mana hukum harus, kita sangka buruk, takut ular tadi akan patut dan sebagainya. Jadi, sarang tempat ular, maka kita bersih. Itu tindakan yang baik. Maka, kedudukannya harus. Tapi, kalau sangka buruk tadi, benda-benda yang baik, yang ni kita jangan eh, jadikan sebagai satu amalan. Kenapa? Dia akan merosakkan. Ya. Akhirnya kita akan bermusuh dengan orang. Tu yang kata bila mana ada prasangka yang buruk berlakulah permusuhan. Bila ada prasangka yang buruk maka akan berlakulah pertelingkahan. Maka akan merosakkan nilai ukhuwah Islamiah. Petah lagi kalau kita biasanya Melayu dengan Melayu lah ni. Ya. Kalau orang Islam dengan kapi itu kadang-kadang kita tak prasangka buruk tapi orang Islam dengan orang Islam. Saya nak pesankan dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi sebut iyyakum wazanna fa inna zanna akdzabul hadis. Nabi kata sesungguhnya janganlah kamu ataupun jauhilah kamu daripada berprasangka kerana prasangka itu adalah sedusta-dusta perkataan. yang tu saranan ataupun nasihat yang bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah mudah-mudahan ya kita akan jadi orang yang sentiasa bersangka baik. Dan ada pemanggil kita lagi pada pagi ini. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya puan ya. Sapiah lagi saya perlu ulangan. Puan Sapiah Ladin daripada Hulu Langat. Safiyah Lajis. Lajis. Sapiah Lajis. Ha. Ya, sila. Daripada Hulu Langat. Ya, Puan. Ini berkenaan dengan baik sangka dan buruk sangka. Mm -mm. Saya berjiran. Ya. Yeah. Memang kadang-kadang memang telan, memang baiklah antara jiran-jiran. Mm. Tapi beberapa tahun ni jiran yang paling saya rapat, tiba-tiba... Mm. Ada satu perkara yang saya, saya sendiri pun tak tahu. Hmm. Saya tanya dia tapi dia tak nak cakap. Hmm. -mm. Tapi sampai sekarang, mas, uh, ada dua jiran lah. Yang kita mm. tahu di atas belakang, yang kita yeah. tahu macam adik-beradik kan. Mm -mm. Dia buruk dia, buruk kita, tak ada kita, tak ada dia sama-sama. Mm. Tapi sekarang dah bertarik ber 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 diri. Mm. Uh, Bermasak muka. Saya yeah. tanya, mm -mm. tapi tak, tak dijawab dengan dengan yang dengan betul lah. Mm -mm. Uh, salah saya ke, salah dia ke. Betul. Kalau salah saya, saya minta maaf. Mm -mm. Tapi yang bagusnya, yang saya, saya cakap saya bagus. Mm -mm. Bila-bila dalam kita dalam bila kita akan jumpa pada ada ada kenduri-kenduri. Ya. Yeah. Saya akan mulakan dengan dengan salam. Bagus macam saya tu. Saya berca, bercakap berapa apa tapi di dalam yeah. kenduri saja. Mm -hmm. Tapi apabila di luar saya tidak saya saya tak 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 kata nak pergi rumah dia orang pun. Mm -hmm. Saya terasa tersekat. Mm -hmm. Saya tak mahu pergi dan sebab mm -hmm. saya takut nanti mungkin suami dia marah. Yeah. Mungkin salah seorang daripada keluarga dimarah. Dia tak menjelaskan pada puan apa yang Dia tidak menjelaskan walaupun saya tanya sebab apa memang memang terlalu rapat ustaz. Ya ya ya. Habis lama-lama memang hati saya memang biasa sedih. Baik baik puan. Ah okey saya asalamualaikum. Waalaikumussalam warahmatullahi. Ya saya jawab nanti selepas kita berehat seketika. Allahumma Alhamdulillah bertemu kita di penghujung rancangan Tanya Ustaz pada pagi ini, pagi Ahad yang mulia ini dan juga kita berada di dalam bulan Syakban. Maka teruskanlah kebaikan-kebaikan yang diperintahkan oleh Allah untuk dilaksanakan dan jauh-jauhkanlah tuan-tuan sesuatu perkara yang dikeji yang dilaknat dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi persoalan daripada puan tadi yang bertanya tentang macam mana jiran mungkin adalah kesalahan, kesilapan, keterlanjuran. Tapi baguslah kita ya kalau sekiranya kita katalah bukan kita yang punya asbab, bukan kita yang punya masalah. Ya, kita nampak jiran tak nak tegur kita. Tak apa, kita menghulurkan satu bentuk yang kita ni secara sukarela. Uh, saya mohon maaf, saya mohon keampunan. Kalau sekiranya ada kesalahan yang saya buat. Sebab saya nampak dah sebulan ataupun dah tiga bulan, ya, puan ataupun apa dia, akak dan sebagainya. Tak bercakap dengan saya. Saya pun tak tahu akak apa kesalahan saya. Ha, bagus orang yang sentiasa dia merisaukan diri dia sebab takut kalau kiranya dia melakukan kesilapan ini tanda orang yang ada iman dan takwa. Tapi kalau orang yang sombong, orang yang ego, Allahu Akbar. Walaupun dia buat salah, walaupun dia yang tuduh, walaupun dia yang fitnah, nampak. Namun dia nak minta maaf pada orang yang dia buat fitnah tuduh tadi. Hmm, tobat nasuha. Ha, macam itulah bahasa dia. Memang sorry tu sih. Oh, sampai macam tu. Tak ada Egonya Igonya tu. Orang yang rendah diri tawaduk, orang yang zuhud. Suami so, isteri pun macam tu juga. Isteri datang pada suami, bang, bang, ni bulan Syakban ni, bang, banyak kesalahan I pada you, bang. Banyak kesilapan I buat pada you, I takut tak sempat ni nak masuk dalam bulan Ramadhan. Allah ambil nyawa saya, bang, bang, I love you, I miss you. Umpama contohlah, beritahu pada suami kita, saya banyak buat salah pada abang. Abang tahu tak di belakang abang dulu, bang, bila abang tak ada, bang, saya balun abang, saya bantai abang, saya kutuk abang, saya cerita abang ni pada orang. Allahu Akbar. Saya cerita, saya dedahkan segala benda dalam kelambu pun cerita pada orang. Itu contoh lah ya, tuan-tuan. Maknanya, isteri tadi tahu silapan dia, maka suami tadi macam mana dia punya uh, dia punya reaksi. Yang saya nak bagi tahu reaksi suami perlu menerima dengan berlapang dada. Jangan pergi pang kanan, pang kiri. Mari punya Bruce Lee, Jet Li, Jackie Chan, Taekwondo, Judo. Allahu Akbar. Yang tu dilarang oleh agama. Macam tu juga tadi. Bila mana kita mengharapkan orang tadi menceritakan apa kesalahan saya. Ceritalah. Ha, itu hari saya terguris lah. Itu hari saya scratch. Tercala. Saya terasa sangat, tersentuh sangat. Sebab itu saya tak nak tengok awak. Saya tak nak tengok muka awak. Saya tak boleh pandang muka awak. Saya geram tengok muka awak. Saya benci tengok muka awak. Contoh, for example. So, orang yang macam ni, nampak orang yang beritahu sesuatu yang baik. Dan akhirnya apa yang kita nampak? So, solution dia maka akhirnya endingnya petah lagi dalam bulan Syakban tadi saya nak bagi tahu tadi pada puan bagaimana kalau kita nak teruskan teruskanlah ya minta kemaafan pada dia dan minta lagi tak apa jangan putus asa teruskan sebab kita rasa kita bersalah walaupun di sisi Allah mungkin kita tak bersalah biarlah Allah yang menyaksikan yang kita ini menjadi manusia yang sentiasa hati yang bersih dan hati yang suci insyaallah mudah-mudahan ya Allah membelahi ataupun membelah apa dia ataupun bersama dengan kita sebab Allah kata inna akramakum indallahi atqakum orang yang takut azab orang yang takut kepada Allah dan jaminan bagi orang yang beriman bertakwa itu pihak yang benar pastinya kebenaran itu akan akan muncul insyaallah dan untuk kesimpulannya pada akhir rancangan tanyalah ustaz sepanjang tiga hari yang kita bersiaran langsung insyaallah apa yang saya nak sebut kalau berkesempatan di sininya saya menyatakan bahawa Syekh Qadir Jilani ya, ada menyebut tentang bagaimana kita perlu bersangka baik untuk membuat sesuatu kebaikan di sisi Allah Subhanahu Taala yang pertama kata Syekh Qadir Jilani jika kamu bertemu dengan seseorang maka yakinlah Sesungguhnya dia adalah lebih baik daripada kamu. Maka ucapkanlah dalam hatimu. Mungkin kedudukannya lebih baik daripada aku. Nampak? Walaupun kita rasa kita dah baik dah. Tapi kita anggap orang yang kita bertemu. Orang yang kita berjumpa tadi. Dia sebenarnya lebih baik daripada kita. Dan kita pujuk diri kita. Jangan kita ego. Alah aku nampak dia ni tak semayang. Jangan cakap macam tu. Kadang-kadang lah macam jiran tadi. Lama dah tak nampak menyedai apa dia kain terlekung. Eh agaknya dah lama tak sembahyang orang tua ni. Ah ha, tuntunya macam tu. So, tak boleh kita berbaik sangka, apa, sangka tapi kita berbaik sangka mudah-mudahanlah ya. Bilamana kita berbaik sangka dan kita anggap orang tu lebih baik daripada kita maka itu sebagai rahsia kejayaan. Dan yang kedua kata Syekh Qadir Jilani, jika kamu bertemu dengan anak kecil sudah tentulah kita melihat anak kecil budak itu belum lagi pandai, belum tahu lagi berbuat maksiat. Maka kita terdetik hati kita. Kita ingat, eh aku ni sudah dewasa matang dan banyak maksiat yang aku telah lakukan. Maka apa yang kita katakan lagi pada hati kita, tentulah anak itu lebih baik daripada aku. Nampak sangkaan baik tu. Kita anggap anak itu yang masih kecil, yang belum lagi dewasa, lebih baik daripada kita walaupun dia masih lagi budak ataupun gulam tadi yang disebut. Yang ketiga, apa kata eh, ya? Syekh Qadir Jelani Bila mana kita bertemu dengan orang tua Dalam hati kita Kita kena sebut Dia adalah orang yang terlalu banyak melakukan ibadah. Sebab apa dia? Dia lebih senior, dia lebih tua daripada kita. Kita belum lagi sampai ke tahap usia dia. Maka kita fikirkan berapa banyak pula punya aku amalan aku dengan Allah. Berapa banyak pula ibadah aku kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sangka baik. Maka kalau sekiranya aku di tempat dia tentulah sesungguhnya nanti aku nak lebih baik daripada sekarang. Dan itu kita menyangka baik bahawa orang yang lebih tua itu banyak amalan dan padu amalan dan ibadat yang dilakukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita akan sibak yakni menandingi menyaingi amalan-amalan ya, yang baik. Kemudian yang seterusnya yang keempat kata Syekh Qadir Jilani, bila mana kita bertemu dengan orang yang berilmu, maka ucapkanlah di dalam hatimu ini, yakni orang ini berolehi ilmu daripada kurniaan yang Allah beri barangkali. Allah tak beri ilmu seperti mana yang Allah beri ilmu pada orang ni. Maknanya kita meraihkan orang alim, orang ulama. Jangan kita ya, prejudis sangka buruk pula dengan orang alim dan sebagainya. Sehingga mengatur orang alim ni ambil kesempatan itu dan ini. Kemudian ada tujuan, tujuan duniawi. Orang alim ni tak layak bercakap umpamanya. Kita siapa dia tuan-tuan. Kita siapa dia nak kata orang ulama macam ni? Kita nak kata orang macam ni siapa kita? Sedangkan kurniaan Allah bagi ilmu pada dia, Masya Allah, Tok Kenali umpamanya, ilmu laduni, ilham yang Allah beri, tak sama dengan kita. Itu Tok Kenali. Kita sebab Tok yang tak dikenali, maka kita kena mengaji, tuan-tuan. Sebab kita rasa rendah diri. Aku ni tak ada ilmu. Sikit sangat. وَمَا أُتِيْتُ مِنَ الْعَلْمُ إِلَّا قَلِيلًا Maka Allah tak bagi ilmu kepada hamba melainkan illa qalila. Sikit sangat. Ni kita merendah diri. Tak banyak ilmu aku ni. Ya, aku nak jadi orang yang berilmu. Jadi orang yang macam ni, orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang akhir yang kelima, apa yang disebut oleh Syekh Qadir Jalani. Jika kamu bertemu dengan seseorang yang bodoh, maka ucaplah dalam hatimu orang ini ya, yang disebutkan tadi bermaksiat pada Allah kerana dia apa dia? Kerana dalam keadaan dia bodoh dan tidak tahu hukum dan dia tidak ada ilmu. Ha itu contoh. So kita tengok orang yang jahil tadi, dia buat maksiat kenapa kejahilan? Sedangkan tanya balik diri, diri kita, aku ni orang yang berilmu, ya, eh, aku ni orang yang ada kefahaman agama umpama contoh. Tapi kenapa aku teruskan maksiat? Saya sebut ni secara umum. Siapa-siapa baik diri saya dan diri tuan-tuan semua yang sedang menonton yang di rumah. Bila mana kita tengok pada diri kita, aku kadang-kadang mengaji, aku kadang-kadang belajar, tapi aku tak cakap yang aku tak bikin serupa cakap dan cakap tak serupa bikin umpamanya. Kita buat sesuatu yang kita cakap baik tapi kita tak buat baik umpama dan kita buat benda yang jahat tak seperti mana yang kita bagi nasihat pada orang. Tak kira siapa, mak bapak terhadap anak begitu juga yang dikatakan tadi guru dan sebagainya. So kena tuding pada diri kita, jangan sampai kita melewati hukum Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan tidak terbatas. Maksud kata apa dia? Melakukan sesuatu yang bersifat syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kadang-kadang kita belajar, walaupun kadang-kadang kita study, walaupun kadang-kadang kita mengaji Quran, tapi perkara yang di apa yang dilarang oleh Allah yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi kita kekal yang ni yang disebut oleh Syekh Khadir Jilani bukan kita bodoh bukan kita jahil kita berilmu tetapi dipengaruhi oleh hasutan wamtazul yauma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin so ingat perangai sikap iblis syaitan mereka itu dah disebut oleh Allah aku dah bagi tahu aku dah ajak anak Adam bagaimana yang syaitan itu innahu lakum aduwwum mubin tapi sifat syaitaniah kekejian keburukan kemaksiatan yang kita absorb yang kita serap masuk dalam hati dan jiwa kita sekiranya kita tidak bersihkan itulah yang disebut aba wastakbar sifat sombong sifat bongkak yang dinyatakan tadi akan menyelinap masuk dan akhirnya kita menyerupai mereka. InsyaAllah mudah-mudahan kita bertemu dalam rancangan Tanya Ustaz di lain-lain waktu dan mohon ampun dan kemaafan selama tiga hari berseri langsung sekiranya ada kesilapan dan kesalahan dan keterlanduran silap saya pada tuan-tuan dan perempuan. Dan sebelum kita mengakhiri, kita sama-sama menadah tangan berdoa mudah-mudahan dalam bulan Syakban yang mulia ini kita mendapat keampunan yang banyak daripada Allah. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، يا الله يا kami kami memohon kepadamu pada pagi yang mulia ini wahai Allah kami menadah tangan kepadamu wahai Allah di dalam bulan Syakban yang mulia ini wahai Allah ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah ampunkanlah dosa-dosa yang telah kami lakukan akibat keterlanjuran kami wahai Allah yang kami telah mengumpat yang telah kami mengumpat dan telah kami mengadu domba yang kami melakukan kesalahan yang besar dosa-dosa besar kepadamu ya Allah ampunkanlah dosa kami ampunkanlah dosa ibu bapa kami ya Allah ampunkanlah dosa suami kami wahai Allah ampunkanlah dosa isteri kami wahai Allah ampunkanlah dosa anak-anak kami guru-guru kami wahai Allah dan ampunkanlah dosa segala kesilapan keterlanjuran yang sengaja ataupun tidak sengaja wahai Allah ya Allah Tuhan kami jadikanlah bulan Ramadan yang kami akan hadapi ini sebagai bulan Ramadan yang terbaik untuk kami melakukan ibadah dan pengabdian diri kami kepadamu ya Allah Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an halalan tayyiba Rabbana Rabbana antina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina عذاب النار وأدخلنا الجنه مع الابرار يا عزيزي يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله driving on